Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Teaching video kali ini kita akan bincangkan pula mengenai conditionally probability. Okey. So jadi apabila kita bincangkan mengenai conditionally probability ini, kita biasa akan berjumpa dengan dua formula ini sama ada uh, Probability A stroke B ataupun probability B stroke A. Macam ni ya. Eh? So, kebiasaannya akan berlaku dua event. Ya. Yeah? So, kita nak lihat event yang mana. Dia yang paling penting adalah kita nak lihat yang mana satu event yang berlaku terlebih dahulu. Jadi, kalau kita lihat uh, definition bagi conditionally ini. Dia kata, katakan ada dua event. Katakan A dengan B. Dia tulis apa kat sini? Uh, the conditionally probability is the probability that an event will occur Given that another event has already occurred So maksud dia jika ada dua event A dengan B Jika B berlaku terlebih dahulu yeah, Jika B berlaku terlebih dahulu Maka formula dia adalah berikut yeah. So P A stroke B. So, maksud dia kalau kita tulis macam ini, kita tahu dia adalah conditionally probability di mana B berlaku terlebih dahulu. Okay. So, jadi jika lihat formula ini betul-betul, kita akan dapati dia boleh ditulis sebagai probability A persilangan B over probability B. Ingat ya, yang ini adalah probability yang berlaku terlebih dahulu. Jangan terbalik. Sebab kalau terbalik, dia akan jadi yang belah sini. Cuba lihat dekat sini. Ini A kan? Kenapa ini PA? Sebab dia punya conditionally ni, dia berlaku P, B, stroke A. So, maksud dia kalau B stroke A bermakna A ini berlaku terlebih dahulu sebelum B. Sebab itulah formula dia berubah. Yang bagi atas ni sama je. Probability A uh, tendanan B. Probability B tendanan A sama je. Yang ini sama. Ya, yeah? atas ni sama je. Cuma yang bahagian bawah ini berbeza in comparison dengan kedua-dua formula ini. Okey. So kita ingatlah sama ada dia A stroke B ataupun B stroke A depends pada soalan. Ingat yang bahagian bawah ini. Yang bawah ini mesti yang berlaku terlebih dahulu. Baik. Uh, ini saya saja tulis dekat sini later on sebab penggunaan conditionally probability ini sangat penting. Nanti dia akan menjurus kepada apa yang apa yang dikatakan independent event, dependent event dan sebagainya tetapi bukan dalam teaching video ni lah. Uh, cuma dia sangat berkait rapat dengan event-event uh, yang lain. Misalnya jika uh, dia melibatkan, dia merupakan suatu independent event, maka kita boleh tulis probability A stroke B ini, formula ini sama dengan PA. Yang ini. Sebaliknya untuk probability B stroke A, kita boleh tulis sama dengan PB. Ha, so macam ni ok ini kita akan bincang kemudian cuma saya nak highlightkan jugalah sebab dia sangat berkait rapat dengan event-event jenis-jenis event yang uh, kita akan belajar kemudian ini adalah conditionally baik kita lihat satu contoh dekat sini di mana penggunaan kedua-dua rumus ini ini ataupun ini akan digunakan baik ini adalah contoh yang kita pernah nampak sebelum ini ingat lagi kita ada gender, kita ada male, female, agree, do not agree, yang ini kan. So, kita mengambil contoh ini. Lepas tu, kita akan, kita tengok soalan, dia nak cari apa. Compute the conditionally probability P agree stroke male. Ya, yeah? for the data on 100 employees as, as shown in the previous example. Okay, ini adalah contoh dia. So, jadi kalau kita lihat sini, dia sebenarnya ada dua cara. Bukan dua cara lah, tetapi um, saya tunjukkan macam ni. Sama ada kita boleh tulis one-off macam ni, tetapi jangan biasakan buat macam ni. Sebab uh, kalau kita dah biasa, kita dah expert, dah biasa, then kita boleh buat one-off macam ni. Kita buat probability agree, stroke, male maka kita boleh terus buat 15 over 60 sama dengan 0.25 ini kepada yang biasa dengan terms-terms yang digunakan or otherwise kalau kita tak biasa apa kata kita guna formula yang kita faham sebelum ini either this or this ha, so macam tu jadi kita lihat semua soalan uh, lihat semua so soalan So jadi kalau kita nak mencari probability agree stroke male maksud dia male ini adalah yang berlaku dulu. Kita pilih male dululah ya. Yeah. So kalau kita nak cepat, kalau kita ada expert, so by looking at the table kita dah boleh terus dapat sebab male berlaku terlebih dahulu. Mana male? Male yang ini kan. So bila male yang ini total dia adalah 60. So kita tahu total dia adalah 60 Dan apabila dia melibatkan agree dengan male So agree dengan male It will hit 15 Nombor ni So one off kita boleh terus dapat jawapan 15 per 60 Itulah jawapan dia 0.25 Okey Tetapi ini jangan diamalkan Sebab saya khuatir dia akan Melibatkan kita keliru Dengan konsep-konsep yang lain So Might as well Better kita guna rumus yang ini Yang ini ya ha, Ini kita dah, dah pernah belajar kan Iaitu P A B Sama dengan P A Intersect dengan B Over P B Macam ni ya ha, B ni apa B ni adalah male lah ya. A ni apa A ni adalah Agree So macam tu Maka Kita kena carilah uh, What is the probability A Intersect dengan B ini A tindanan B Ya yeah? Mana uh, A tindanan B Yang ini kan A B ni A ni adalah agree B ni adalah male Ini agree Ini male So nilai dia adalah 15 kan Jangan tulis 15 Sebab ini adalah probability So it's supposed to be written as 15 over the total frequency Ingat tak? Ah, alright. It should be written as 15 per 100. Untuk yang atas ini, yang ini, yang ini, sepatutnya kita tulis 15 per 100. Okay Yang B ni pula macam mana? Probability of B. Mana B? B ni adalah um, male. Betul tak? Male kan? Ini male kan? So, what is the frequency for the male? Frequency for the male adalah ini. 60. Maka, dia kena tulis sebagai 60 per 100. Itu adalah cara yang betul. Mudah cerita, dia adalah macam ini. Alright. So, saya tunjukkan, dia adalah macam ini. So, 15 per 100 over 60 per 100. Kita buat step by step. Dan kita akan dapat, 15/60 dan kita dapat jawapan yang sama. So, this is a long way around tapi it is not difficult. Ini kepada yang telah biasa. Ya, yeah, kalau dah biasa then go ahead. Kalau tak biasa jangan buat. Nanti kita akan keliru. So, saya dah tunjukkan un um, apa ni? Cara pantas dan juga cara yang kita gunakan menggunakan formula yang telah pun kita faham. Okey. So ini adalah satu case daripada daripada banyak-banyak case seperti ini. Nampak tak ini kalau kita buat tree diagram male female untuk male ini ada agree dengan disagree. Untuk female ini pun ada agree dengan disagree. Jadi kalau kita nak tulis satu persatu apa yang kita buat tadi adalah kita buat ini saja. Nampak tak? Probability agree stroke male kan? Ha, so kita dapat 15 per 60. Inilah dia ah kita baru buat satu. So kalau kita nak buat the rest of the ah uh, yang yang baki ni kita boleh buat dengan cara yang sama. Inilah dia. Ya. Ah do not agree stroke male, agree female, do not agree female dan sebagainya. So kamu boleh cuba macam mana ah uh, kita dapatkan 45 over 60, 4 over 40 dan 36 over 40. Okey guys. So ini adalah apa yang dinamakan sebagai uh, conditionally probability. Ingat ya, kita ada dua rumus. Dan ingat ingat juga dekat sini syarat dekat bawah ni jangan terbalik. Jangan buat sini probability of A ya. So kalau kita ada probability A stroke B, dekat bawah ni kena probability yang berlaku terlebih dahulu iaitu B. Bukan A ya. Kalau buat A dia jadi salah. Right? Okay, now habis yang itu kita akan pergi pula kepada uh, yang kedua iaitu mutually exclusive Ini dia Mutually exclusive event Apa tu sebenarnya? Right? Baik Mutually exclusive event ini Dia kalau tengok kepada tarifan dia Dia adalah event that cannot occur together maksud dia dia tidak ada intersection ya tidak ada persilangan so jika kita ada dua set katakan A dan B katakan A dengan B jika dia tidak ada persilangan bermaksud dia tindanan dia A intersect B kita dapat set null ini dapat kosong ataupun dalam uh, dalam uh, bentuk probability kita bu juga boleh tulis sebagai probability A intersect B equal to 0. Okey, itu adalah mutually exclusive event. Jadi dekat sini saya ada tulis satu formula dekat sini. Formula ni adalah dia melibatkan addition addition rule ya. Yeah. Cuma nya nanti kita akan bincang semula lah, kita akan lihat semula dalam teaching video yang akan datang uh, di bahagian probability of union event. Dekat situ kita akan bincangkan mengenai addition rule. Cuma saya tunjukkan jugalah sebenarnya ada satu formula dekat sini yang merujuk kepada mutually exclusive event. Ini adalah formula dia iaitu PA tambah PB sama dengan PA union B. Ya, A kesatuan B. Ini adalah dalam addition rule. Kita akan bincang kemudian ya. Cuma yang penting adalah there is no intersection. Baru kita katakan dia adalah mutually exclusive. Okey, contoh. Ini adalah contoh dia. Katakan kita ada set A, ada event lah macam Set A ada consist of 1 2 3, set B ada 4 5 6. So, kalau kita lihat A dengan B ini, A dengan B ini exactly adalah mutually exclusive sebab tidak ada intersection di antara kedua-dua set ini nampak kan dia tidak ada tindanan maka ini adalah mencuri eksklusif baik kita tengok contoh ini contoh yang sama juga cuba tengok ini okey katakan case um, yang tadi tu case yang tadi tu katakan set A katakan even number ini untuk kalau kita baling dadu eh kita baling dadu sekali so even number adalah 2 4 6 nombor genap eh kalau set B tu adalah odd number Nombor ganjil Dia adalah 1, 3, 5 Katakan ada satu lagi set katakan Set C katakan A number less than 5 Number less than 5 adalah 1, 2, 3, 4 Macam ni eh So kita ada ABC So soalan dia adalah Are event A and B mutually exclusive? A dengan B Jawapannya Yes Betul lah sebab tidak ada tindanan. No intersection between A and B. Yang ini pula, are event A and C mutually exclusive? A dan C. A dan C. Tengok ni. Ini 2, 4, 6. Ini 1, 2, 3, 4. Nampak tak? Dia akan hit dua benda. Dia bertindan dua nombor. Iaitu nombor 2 dan juga nombor 4. Maka dia ada intersection. Jadi jawapan dia adalah event a and c is not mutually exclusive. Okay guys, so kita telah pun bincangkan mengenai conditionally probability dan juga mutually exclusive event. So hope you enjoy the video. See you in the next video. Thanks for watching.